semua? Saya Aslamat. Terima kasih kerana menonton video hari ini. Hari ini kita nak cerita pasal tips masuk industri muzik. Um ini adalah sambungan kepada saya ada buat satu Facebook Live baru-baru ni pasal uh, pengalaman saya 25 tahun dalam industri muzik. Dan uh, ada yang tanya saya minta kongsi macam mana kalau you baru saja nak masuk industri muzik, apa benda yang kita perlu fikirkan, macam mana kita nak masuk? Uh, adakah ada rahsia ke, ada ada petua ke ada kesilapan yang patut kita elak Jadi hari ini saya nak kongsi sedikit sebanyak pengenalan kepada topik ni Kepada sesiapa yang rasa-rasa uh, teringin nak jadi pemuzik sepenuh masa Nak jadi pemuzik profesional ataupun sekurang-kurangnya nak ada kerjaya sebahagian dalam industri muzik Jadi kita tengok dulu, selamat tengah hari, apa khabar Anil? Tengok apa yang komen-komen yang kita ada sementara ni Sekejap saya tengok sekejap Apa khabar Daniel? Apa khabar Furkan? Terima kasih kerana menonton. Apa khabar Iban Mandaya Syamir? Apa khabar? Terima kasih kerana menonton. Rosti, apa khabar? Uh, Iban Mandaya Syamir. Cikgu nak tanya, saya dah umur 40 lebih minat gitar, tu payah sangat nak mula belajar. Um, umur 40 lebih. I think uh, mula dengan benda yang basic lah. Kita, saya ada satu playlist dekat YouTube saya, Asas Gitar. So saya saya boleh bagi link tu. Mula dekat situ. Mula belajar code, mula belajar teknik asas, um mula belajar skill sikit. Jadi jangan uh, yang penting tu bila kalau kalau berusia, jangan uh, jangan rushing, jangan rasa macam nak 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 laju sangat. Jadi belajar sikit-sikit lama-lama dia akan dapat. Okay saya akan bagi playlist tu. Sekejap, saya letak maksudkan asas Lepas tu saya letak satu lagi link juga. Kalau nak mula belajar gitar, kalau dari basic saya ada siri video, tiga video. Langkah gitar girang 1, 2, 3. Kalau nak belajar dari basic, nak step by step cara saya ajar, student saya yang one on one, boleh check out langkah gitar girang 1, 2 dan 3. Uh, itu cadangan saya. Dia memang mul susah nak belajar mula-mula ni. Gitar ni memang payah mula-mula. Selamat tengah hari, Aniel. Tapi kalau kita rajin, dapatlah. Okay. Syafiq dia yang tanya. Uh, cakap, selamat petang, Bro Az. Saya tak boleh baca nota muzik. Bolehkah jadi pemuzik sepenuh masa masuk industri? Saya jawab soalan ni terus. Okay, Syafiq macam ni. Ada, ada jenis kerja dalam industri muzik yang memerlukan you boleh baca not. Ada jenis kerja yang tak memerlukan you baca not. Contohnya kalau you cakap saya nak main dengan orkestra Makanya kena belajar baca not Saya nak main untuk orkestra RTM atau show RTM Kena boleh baca not Saya nak main contohnya you cakap saya nak main untuk orkestra di BKL Ataupun saya nak session Saya nak main untuk uh, recording lagu film Tu semua biasanya kena baca Paling kurang pun kena baca chord chart Tapi kalau yang macam orkestra tu memang kena baca not betul-betul lah Sebab semua dia tulis Semua sebiji-sebiji dia tulis Rhythm, part notes, part lead semua dia tulis Pakai chorus ke pakai distortion, pakai overdrive pun Dia tulis Pakai delay pun dia tulis Sini pakai delay Sini pakai chorus Sini pakai gitar akustik Sini pakai gitar nylon Sini pakai gitar baritone Dia tulis Jadi kalau nak masuk bahagian session yang memerlukan baca not Kena Tapi kalau katakan you nak jadi sessionist uh, Untuk main untuk band yang tidak ada kena baca not Contohnya you main dalam rock band Semua belajar by ear Boleh Tak salah Ramai gitaris yang tak, tak baca not boleh ada band. Banyak band indie tu dia orang tak tulis apa pun, not. tak tulis tak baca note. Tapi tak menjadi halangan. Boleh. Uh, dan satu lagi saya nak cakap, kalau tak boleh baca nota music pun, sekarang ni tak boleh baca. Kalau berminat, benda ni boleh settle dalam setahun dua. Jadi sama ada berminat ke tak, sama ada benda tu dalam satu ke, satu apa? priority. Benda tu penting ke tak bagi you? Kalau you rasa benda you nak masuk dalam industri muzik, dalam jenis kerja yang memerlukan you boleh baca not. Ah dan belajarlah. Setahun dua, bukan kita kita you know setahun dua tu bukan lama. Sama ada nak ke tak nak, itu aja. Kalau berminat nak belajar baca not, saya ada course saya yang untuk basic ada asas sight reading untuk gitaris. Saya akan letak link dia juga. Asas reading untuk gitaris. Kalau nak belajar baca not, boleh check out Asal set reading untuk gitar Jadi jawapan untuk Syafiq tu Tak perlu baca not Untuk jenis kerja tertentu Tapi kalau ada certain work, memang kena baca not Dan kalau tak boleh baca not, boleh belajar Benda tu bukannya Benda yang impossible, bukan benda yang mustahil Okay Assalamualaikum Isli. Fezno Daniel, rahsia jadi hero major skill Formula League kita bergaya, teknik kita teratur Mana dulu kena ambil uh, Mula dengan uh, rahsia jadi hero major skills Lepas tu Formula League kita bergaya Teknik kita teratur tu lebih Kalau you punya teknik tak teratur <laughs> Kalau you punya picking tak teratur Dan ambil uh, Teknik kita teratur tu boleh ambil same time as I, I would say maybe Maybe rahsia jadi hero major skill Lepas tu formula kita bergaya memang dalam turutan tu Teknik gitar trato tu kalau you rasa you memerlukan um, Kalau you dah main gitar lama Tapi you tak sure macam mana picking atau fingerstyle macam mana teknik you Yang boleh ambil tu bila-bila Dia tidak ada prerequisite Tapi kalau dari segi solo tu Rahsia jadi hero major skill Formula lead kita bergaya Lepas tu baru sistem senang solo satu bossa biru Tapi rahsia jadi hero major skill Tu to, to first to, For most people tu first Salam Encik Abdul Rahman Muhammad Arif tanya, Sir, saya nak tanya agak-agak lama tak masa untuk belajar note tu. Depending berapa lama you practice, Arif. So, kalau you kalau you rajin practice tiap-tiap hari dalam 20 minit ke setengah jam, mungkin dalam setahun. Actually, dalam beberapa minggu dah boleh baca note yang basic. Tapi kalau baca note tahap professional tu, itu kena practice tiap-tiap hari. So, saya nak cakap, saya tak boleh cakap kat you dalam 6 bulan you akan terror. Sebab ada Saya ada kawan-kawan yang dah professional pun Kita orang kena practice juga Kalau kena nak side reading tu kena practice Sebab dia bukan saja baca note Kalau you tahu apa note you kena mainkan tu Adakah you ada teknik untuk mainkan tu Sekali tengok boleh mainkan tu Jadi dia bergantung Teknik tu bergantung dengan kebolehan you main gitar Lepas tu Kalau you baca note Banyak tempat boleh baca note yang sama Contohnya saya nak main ni Saya boleh main sini sama. A, B, C, sharp, E. Tapi persoalannya sebagai gitaris kalau kita membaca note tu, kalau kita nak baca terus, kita kena tahu kalau saya mainkan note tu, pada tempo berapa, mana fingering yang paling logical, yang paling sedap atau paling-paling mudah. So, kalau you tak memahami fretboard gitar, you boleh baca note. Tapi, you, you tak akan main dengan convincing. Kalau you dah teror main gitar dan you belajar baca note dan you memahami fretboard, lebih cepat lah. Tapi, kalau you masih tak faham katakan saya minta you namakan semua note pada fret 6 E flat, E flat, A flat, D flat, F, D flat Kalau you tak boleh namakan semua note dekat G sharp, C sharp, F sharp, B, D sharp, G sharp Atau saya cakap, saya minta Okay, mainkan C major arpeggio Kalau you tak boleh mainkan semua tu Dan namakan semua note tu Susah lagi nak baca note Sebab you tidak memahami fretboard kita Jadi dia bergantung dengan kebolehan you uh, Kerajinan you macam mana Dan sistem lah sebab tu saya buat yang asas saya reading untuk gitaris tu, satu sistem cara mula baca note gitar. Dia tak lengkap tau. Itu baru sampai peringkat asas dia. Ada lagi ilmu lain, tapi saya belum buat video untuk part-part seterusnya. Sebab benda ni saya tahu aja. tapi nak aturkan dalam format yang macam tak stress lah nak go through kan. Sebab kalau saya ajar semua dalam 2 jam, last kali you tengok you stress, Sebab tu you tak practice ubah masa kan so saya nak bagikan uh, ilmu yang cukup supaya bila you tengok video tu lepas tu you boleh pakai tau dia bukan berapa panjang video tu dia sama ada benda tu you boleh pakai ke tak itu dan you rasa macam okey aku boleh buat ni tu yang payah tu sebab tu jadi cikgu ni kan bukan saja mengajar tau berapa banyak nak ajar bila nak ajar apa turutan nak ajar itu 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 ilmu ilmu mengajar tu main gitar ramai orang boleh main gitar tapi tak ramai orang boleh mengajar sebab ramai orang boleh main tapi tak ramai orang tahu apa nak ajar first apa nak ajar kemudian berapa banyak nak tunjuk that's the hard part about being a teacher okay uh, so jawapan dia bergantung bergantung dengan kebolehan you bergantung dengan kerajinan you bergantung dengan sistem macam mana you belajar okay so uh, untuk sight reading gitaris tu satu lagi yang boleh saya recommend teknik hafal notes kita siapa yang belum hafal notes kita get teknik hafal notes kita hafal semua note dekat fretboard Okay, tengok apa soalan lain ni. Cukit, siapa khabar? Fahmi, terima kasih 45 stars Siapa nak hantar stars, tolong hantar stars Saya terima dengan bersahati Terima kasih banyak Tips melalui stars ni saya terima uh, Aiman Hamzah cakap Assalamualaikum cikgu Lama tak masuk live, selalu tertinggal je Tak apa, sekarang dapat masuk Terima kasih Salam sir, Acap cakap Salam Indro Ebin cakap Salam cikgu, saya sedang dalam lesson rahsia jadi hero major skill Sangat membantu, thank you, thank you, thank you Sama-sama saya memang Yang dalam rahsia jadi hero major skill tu Is kumpulan 24 tahun ilmu saya Saya belajar gitar 24 tahun Saya summarize dalam masa sejam tu Supaya you tak payah nak lalu sengsara Nak belajar 24 tahun Dengan berapa ramai cikgu saya belajar Saya bagi yang paling Cara yang paling concise Kalau lah dulu saya ada rahsia jadi hero major skill Agaknya saya lagi like gitar <laughs> I wish I learned it that way Tapi saya pun belajar macam-macam cara Lepas tu baru saya rumuskan. So saya amat gembira benda tu membantu you. Waalaikumsalam hita apa khabar? Chokit assalamualaikum. Okay. Rizwan, ah okay. Ah uh, Rizwan cakap, saya sedang belajar skill guna rahsia jadi hero major skill confuse untuk sequence G sharp, G flat, F sharp, tak jumpa C flat. B atau C flat Apa yang saya perlu faham adalah Lepas B adalah C Ya yeah. So macam ni Note same macam ni Kita ada major scale kan C major adalah C D E F G A B C Tu adalah tujuh note Dalam scale Chromatic Western music Ada dua belas note Lepas tu balik pada C jadi antara note C dan D ni ada C sharp atau D flat. Antara D dan E ni ada D sharp atau E flat. E dan F tak ada note sebelah menyebelah. Dia E dan F aja. F dengan G ni ada F sharp atau G flat. G dengan A ni ada G sharp atau A flat. A dan B ni ada A sharp atau B flat. So ada lima note tu. C sharp atau D flat. D sharp atau E flat. F sharp atau G flat. G sharp atau A flat. Dan A sharp atau B flat tu ada lima note chromatic tu ada dua nama A sharp atau B flat G sharp atau uh, eh, sorry C sharp atau D flat D sharp atau E flat F sharp atau G flat uh, G sharp atau A flat A sharp atau B flat Okay ada lima note tu bila you campur lima note chromatic dengan tujuh note tadi dapat dua belas note tapi ada note tertentu macam C flat C flat tu sama dengan note B tapi ada dalam key tertentu, kita kena panggil itu C flat. Sebab kalau dalam key G flat kan. Dia G, A flat, G flat, A flat, B flat, C flat. Sebab kita dah ada B flat, kita tak nak panggil ni B. Walaupun ni memang not B. Setiap major scale tu ada satu huruf tu sekali saja muncul. Sejenis G, G flat. Sejenis A, A flat. Sejenis B, B flat. Sejenis C, kita panggil C flat. Sebab tu ada C flat. Okay. Dalam G flat tu G flat major scale ada note C flat. Okay. Kalau you nak main C flat major scale tu sama macam B major. Okay. Setakat tu kalau you study rasi jadi hero major scale tu follow aja apa dalam video tu dulu. Jangan overthink. Jangan berfikir panjang sangat. Dalam dalam course tu saya buat secara teratur you belajar semua dalam satu key dulu. Lepas you dah okay tu, then baru you tukar kepada key lain. Walaupun peringkat awal tu saya ada tunjuk dalam 12 key kan. Tapi jangan risau pasal nak master key lain dulu. Sebab kalau you... Kalau benda tu you keliru, uh, get teknik hafa notes kita. Satu lagi is uh, intervals. Dan circle of fifths. Intervals. Saya so, bagi course intervals tu. Tapi serious Just go through step by step Jangan Overthink Bila you overthink You akan stuck Okay Lepas B memang C Tapi C kalau turun ke bawah Dia panggil C flat Itu istilah teori Okay Nice tips Cawan jari Cool uh, Our friends Afendi. Salam cikgu Uh, macam mana nak tentukan tali gitar yang sesuai untuk gitar tu? pergi dekat website. okay ni guys tip utama. kalau you beli gitar kan, you tak tahu tali gitar yang sesuai gauge yang sesuai, pergi google brand gitar tu dan model gitar tu. pergi dekat website dia. kalau gitar yang brand-brand besar lah, Fender ke Gibson ke Ibanez ke Epiphone ke, dia akan tulis apa gauge yang sesuai untuk gitar tu, gauge yang asal dari factory dari kilang dia ada dia ada beritahu apa gauge dia pakai ikut gauge tu, kecuali kalau you tak suka atau tak selesa dengan tu dia terlalu tebal atau terlalu nipis then tukar tapi kalau you tukar gauge string tu you kena adjust dia punya action action ni boleh tukar dua cara satu is you boleh lower, kalau on acoustic you boleh lower atau raise the bridge satu lagi is you boleh adjust dia punya uh, dia punya nut ni so you adjust dia punya action, uh, dia punya apa uh, truss rod dia tu dua cara dia okay kalau you buat tu, saya recommend get a professional to do it. Kecuali kalau you memang tahu cara nak buat. Atau you tak you tak kisah kalau gitar tu rosak kalau you buat salah. Saya tak pandai bab-bab repair gitar. I leave that to a professional. Sebab saya tak berminat nak belajar cara nak repair gitar. Banyak benda yang pasal permainan gitar tu yang saya selalu obses sebab. So, cara nak tentukan tali gitar tu, follow gauge asal pergi kepada website tu. Kalau you tak setuju dengan tu, you nak lebih Nipis atau lebih tinggi dan baru adjust Tapi kena adjust Dia action sekali Setup dia kena adjust sekali Kalau tidak Dia akan uh, tak selesa Atau intonation lari Waalaikumsalam Isli Turutan untuk diajar tu Kena betul dan uh, Teratur Betul-betul Isli Terima kasih I, I'm glad you understand Jack Eric apa khabar Lama tak dapat ikut live Ya yeah, saya cuba buat hari ni Okay tengok Soalan ada Ilmu yang berbeza Sama-sama and harmonic dalam istilah music bunyi yang sama note yang berbeza betul dia is just theory music salam semua wa azrin terima kasih 50 stars terima kasih hantar okey kusa kabe shinra cakap bro asamat michael angelo cakap kalau nak main laju mesti practice slow tapi tu akan ambil masa yang lama untuk tingkatkan kelajuan main solo gitar i think you mean betul ke Teknik kena betul, tapi you actually kena practice laju Tapi kena practice laju dengan relax It's a complicated question tau benda ni Okay, macam ni Secara asas dia, kalau nak main laju ada dua benda Satu is tangan kiri ni kena tak bergerak jauh daripada gitar Kalau kita nak main contohnya Uh, D E F G F E D. Jari ni tak boleh gerak jauh daripada kita. Dia kena gerak dengan minima. Pick ni pun kena gerak tak jauh dari kita. So, ada dua benda. Kiri dan kanan ni kena pergerakan dia minima kalau nak laju. Sebab kalau kita gerak jauh, kita tak boleh main laju nombor dua, nombor tu nombor dua. Satu tangan kiri kena gerak minima, tangan kanan kena gerak minima juga. Nombor tiga is synchronization. Kita kena synchronize kiri dan kanan ni. Nombor empat, kita kena practice dengan metronome supaya kita boleh tentukan sama ada kita boleh mainkan pada tempo yang tinggi ke tak. So, kita, kita check lah. Contohnya kita cakap, okay, nak main cuba tempo ni. Three, four. Lepas tu kita nak laju je Nak laju je So around that tempo kan Teknik saya hancur So Artinya saya kena cari Mana teknik saya akan hancur Lepas tu saya turunkan lagi Itulah so, boleh laju balik So dia Antara kita nak tengok berapa paling laju kita boleh main yang kita selesa lepas tu kita cari tempo yang lebih laju yang tak selesa lepas tu kita turunkan pada tempo yang lebih laju daripada tempo yang kita selesa kita practice in between that lepas tu kita nak make sure tangan kita tak sakit semua ni selesa so kena pakai metronom kena rakam sesi latihan kita dan kena make sure teknik tu efficient kalau kita practice dengan teknik yang tak efficient kan dia akan practice lah 8 jam pun buang masa sebab kalau teknik kita tak betul, tak selesa, dia dia tak kita tak boleh improve kita punya teknik dan speed. Satu is teknik, satu is speed. Benda tu berbeza tau. Bolehkah kita main dengan selesa dan bolehkah kita main selesa pada tempo yang laju? Lepas tu bolehkah kita main selesa pada tempo yang laju dengan duration yang lama? Stamina, kita ada stamina ke tak? Tu tiga-tiga benda tu benda yang lain. Jadi topik ni luas. <laughs> Selalu saya cerita, cerita ni lebih detail dalam kalau siapa-siapa study dengan saya one-on-one -on -one lah melalui Zoom. Okay, uh, tapi kalau nak memahami asas dia, get my course teknik gitar trato. Tu asas dia. So I'm gonna give the link juga. Okay, so saya bagi link course teknik gitar trato. So kalau nak menaikkan teknik. Ya kena main slow tapi tak boleh main slow all the time sebab you tak akan dapat main laju. Kena main laju ni kena praktis laju tapi kena praktis laju dengan cara yang betul. Praktis cara yang salah you akan cedera. So don't hurt yourself. 99 sah. Thank you. Terima kasih sebab kongsi hobi yang sama. Terima kasih. Uh, okay. So jom kita cerita hari ni punya topik. Hari ni punya topik saya nak cakap macam mana nak masuk industri muzik. Ada beberapa benda saya nak cakap pasal masuk industri muzik ni Pertama, dan siapa-siapa ada soalan boleh to tolong type soalan Sambil-sambil tu ada soalan tanya okay. Satu is, kalau you nak masuk industri muzik, you kena tanya You nak masuk industri muzik, bahagian mana? Ada orang kan, dia nak jadi performer Dia nak jadi performer atau artis atau band Itu basically orang di depan tabik, on stage Dia menjadi tumpuan masyarakat dia nak orang kenal dia. Dia nak jadi popular. Dia nak jadi terkenal. Dia nak buat duit main music. Okay. Sebagai performer. So itu sebagai performer tu satu di depan orang. Okay. Itu satu cara. Satu cara nak masuk industri music. You menjadi artis atau you menjadi band atau you jadi performer. Okay. Satu lagi cara adalah you orang di belakang tabir. Itu jenis orang yang nak jadi komposer. Nak jadi sound engineer. Nak jadi mix engineer nak jadi recording engineer, nak jadi uh, orang yang apa manager band, nak jadi orang yang untuk apa booking agent, nak jadi guitar tech, nak jadi apa apa lagi benda yang belakang tabir, arranger, nak jadi songwriter yang cipta lagu. Semua tu secara umumnya orang tak kenal. Orang kenal artis, orang kenal Siti Nurhaliza, tapi tak ramai tak ramai orang kenal Opri Sito. Ada yang kenal Opri Sito, sekarang dah mula orang kenal kan, tapi lebih ramai orang kenal Siti Nohaliza dari Aubrey Suito. Kalau orang kenal contohnya orang kenal uh, apa Faizal Tahir, orang ada orang kenal Odimo. Tapi kuranglah kan. Siapa-siapa yang composer dan arranger uh, artis tu lebih dikenali. So, kalau you nak jadi behind the scene, artinya yang composer, arranger, mix engineer, producer ni semua lebih kepada belakang tabir. Tu satu lagi cara masuk industri muzik. Okay, so di depan atau di belakang? Nombor tiga adalah macam-macam macam-macam uh, jenis kerja dalam industri muzik yang orang tak biasanya tahu. Yang paling biasa orang tahu adalah mengajar. Jadi cikgu. Sama ada cikgu apa? Cikgu muzik dekat Yamaha, cikgu muzik dekat Guitar Store, dekat Guitar Collection, cikgu muzik dekat college atau university, profesor. So mengajar dekat university, college, sekolah atau sekolah muzik atau mengajar one on one private. Saya mengajar private. Saya buat workshop Tapi saya buat workshop Untuk college ada saya buat College, university saya buat workshop Tapi secara umumnya Saya mengajar lebih pada one on one Melalui Zoom Okay Masa dekat US dulu ada Saya mengajar dekat Berkeley Untuk summer guitar sessions Itu dekat universiti Dan saya buat workshop Kalau saya pergi Hong Kong Saya ada buat klinik Mengajar Kalau dekat Singapore pun Saya buat klinik Saya mengajar group Tapi in general Saya mengajar one on one Okay So You kena fikir You nak masuk dalam bahagian mana Bab mana Lepas tu kalau nak dah tahu mana you nak berminat nak masuk, you kena berkenalan dengan orang yang sudah dalam bahagian-bahagian tu, bab-bab tu. So, ini cara kita masuk industri muzik, tapi untuk dapat job dalam industri muzik tu you sebenarnya kena bagus dalam bidang tu. At least ada skill asas dia. Katakan you nak jadi performer tapi main gitar pun tak reti. Macam mana nak jadi performer? Katakan you nak jadi sessionist tapi satu style music aja you tahu. You tak boleh main R&B, tak boleh main pop, tak boleh main funk. You tahu main rock aja. So susah lah Dia kalau macam nak jadi sessionist Kena tahu macam-macam style music Kena boleh baca note Kena boleh uh, main dalam macam-macam jenis band So Kena tengok Apa yang nak masuk Lepas tu Kena berkenalan dengan orang Yang sudah bekerja dalam bidang tu Of course Kita boleh masuk college Belajar secara formal Dekat UITM ke Dekat Aswara Dekat ICOM Apa semua Tapi uh, Yang selepas tu juga You masih kena berkenalan Okay ada yang tanya ni I think seorang ke dua orang ni tanya Saya pasal Alibata ni tadi Shang Kuryang, apa pendapat saya pasal Abli Batas Indo Indonesia? Dia gitaris yang amat bagus dan amat rajin. Ramai orang selalu suka tanya saya pasal Abli Batas. Dia bagus. He's very very good. Really good fingerstyle player. Dan banyak arrangement dia dan dia rajin. Uh, saya tak boleh main arrangement dia. <laughs> He's very good. So, uh, itu itu pendapat saya. Dia bagus. So, kalau you minat cara dia main, pergi tengok video dia dan study. Susah. It's memang mencabar. Dia memang apa I want to say memang gifted dan rajin antara ada bakat dan ada kerajinan dan fokus. So dia memang one of a kind lah. So check out his playing kalau you tak, tak, siapa yang tak kenal Alibata check out dekat YouTube. Apa khabar salam dari Pening. Nalma, Kizal. Agus apa khabar? Okey, sekarang saya buka cerita. Tadi saya dah bagi tips sekarang saya nak cerita. Okey, saya macam-macam kerja dah pernah buat dalam industri muzik. Masa first time dulu, saya saya tulis lirik lagu adalah saya buat internship tau. Saya buat internship dekat Synchro Sound Studio. Synchro Sound Studios ni dulu studio yang antara studio, kira studio terbesar di Malaysia pada tahun awal uh, 2000. So saya think tahun 2002 saya buat internship dengan uh, producer nama dia Greg Henderson. Greg Henderson ni dulu produce untuk OEG, Uh, antaranya lah OAG dan dia tengah working on butterf dengan Butterfingers punya project waktu tu. Last kali dia tak mix Butterfingers punya project. Yang selamat tinggal dunia tu dia ada he mix the early mix tapi dia I think they decided to do a different mix lepas tu. Tapi macam kalau you dengar OAG Acoustic, kalau you dengar zaman-zaman uh, tu lah zaman OAG Acoustic, Saya ada dalam studio masa Greg Henderson mixing Acoustic tu. Maybe not for the whole mix lah. Tapi saya ada dalam studio bila Acoustic tu telah di mix. Sedang di mix waktu tu. Uh, dan saya jumpa Radhi, first time saya jumpa Radhi waktu tu lah dekat studio, dekat Synchro Sound time tu. So, waktu saya dekat studio tu juga dekat Synchro Sound tu, antaranya sebab saya ada dekat situ, saya dapat peluang um, set up track untuk recording, uh, set up microphone... Um, lepas tu juga saya, apa, saya dapat peluang tulis lirik lagu untuk satu projek nama dia Bayu. B-Y-U. Waktu tu dekat um, NTV7 ada satu show nama dia Pop stars. Pop stars ni macam reality show lah. Ni sebelum Akademi Fantasia apa semua. Pop stars ni basically dia orang kumpulkan artis, dia buat macam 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 pro, nak cakap bukan project band. Dia macam macam boy band lah, sort of lah, tapi boy and girl. Dia macam basically dia orang buat pop star band Bayu. Uh, penyanyi dia antara dia Yuris. Yuris ada dalam band tu, dalam group tu dan saya ada tulis lirik dua lirik lagu time tu yang saya, saya tulis jadi itu cara sebab saya ada dekat situ dan saya assist kita macam assistant lah assistant dekat studio tu. So bila diorang nak memerlukan lirik lagu tu, dia tanya dia nak cuba right, saya cakap oh saya boleh cuba right. Saya tulis lah. Dan itulah antaranya rahsianya kalau kita nak masuk industri muzik tu kita kena ada dekat tempat-tempat tu bila ada peluang tu muncul. Kadang-kadang kadang-kadang sebab you dah ada situ dia bagi peluang je. Bukannya sebab dia yakin saya boleh buat lirik lagu tu tapi sebab saya ada dekat situ, dia try lah kalau tak, kalau tak bagus dia orang tak hire kan dia tak dia tak pakai lah dia pakai orang lain punya lirik kan tapi sebab saya di situ saya cakap saya buat saya buat co-write dengan dia so saya tulis lirik lagu tu so dua lirik lagu tu ada dalam album Bayu kalau you tengok album Bayu ada credit saya punya lagu saya tulis lirik dia dan daripada situlah itu tu first time saya dapat royalty MACP daripada saya tulis tu lah dan uh, tu satu benda jadi kalau you nak masuk industri music, you kena ada dekat situ. Antaranya rahsia dia is you kena ambil internship lah cari peluang bekerja dengan pemuzik profesional. Kalau you boleh kerja, kalau you nak masuk dalam studio work, kerja dekat studio yang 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 ternama. Mungkin mula-mula you kena buat kopi lah, kena buat kopi, kena angkat barang aja, orang tak peduli you, you tak you siapalah you kan, you macam baru mula kan. Tapi itulah cara kita berkenalan dengan orang. Kena basuh pinggan mangkuk apa semua. Bukan bukan kerja muzik lah. Ada orang dia akan ego tau, dia tak nak oh, aku tak nak basuh pinggan mangkuk. Aku tak nak beli-beli-beli barang. Saya lah tukang pergi beli barang dulu. Cakap nak beli lunch kan. Pergi beli nasi dekat orang. Pergi beli air. Pergi dekat kedai apa. Pergi dekat uh, macam. Macam pergi kedai apa. Yang gas station kan. Pergi beli air kotak. Pergi beli air tin semua kan. Sebab orang. Kita belikan minuman untuk. Dia orang tengah buat recording session Pergi buat mixing session So saya tukang beli air lah Siapa nak 100 plus Siapa nak ni Siapa nak uh, Siapa nak biskut ke Siapa nak apa roti Saya tukang beli lah tapi itu cara kita mula So saya buat internship tu Banyak saya belajar Saya kenal Saya kenal uh, yang untuk Greg Henderson dari situ Saya jumpa Jamie Wilson situ Saya jumpa uh, Apa Roslan Aziz Masa dia buat kerja. He was in another studio Roslan Aziz Ramai orang saya jumpa dekat situ Tapi kalau you nak masuk Industri muzik You kena berkenalan lah Mula-mula you nobody lah Itu biasa Okay Jom kita tengok Apa lagi soalan yang Keluar ni Boleh kita jawab Okay. Um, Vigneswaran Sunda... Vigneswaran tanya. Sundra Raju. Selamat petang, sir. How does this royalty work? Royalty macam ni. Bila you tulis lagu, katakan saya dengan awak tulis lagu. Dan saya tulis semua melody. Melody dengan chord semua saya. Lirik semua you. Okay. Jadi, kita kena bersetuju. Selalunya 50-50 lah. Artinya saya cakap, okay, saya dapat 50%, you dapat 50%. Okay. So, uh, kalau kita, dan okay so artinya kalau apa-apa untung you akan dapat separuh saya dapat separuh tapi selalunya bukan kita dapat bukan 100% tu kita je dia ada the writers punya portion writer punya portion adalah pencipta lagu punya portion dan juga ada public publisher punya portion so maksud dia ada selalunya untuk lagu untuk bila you dah tulis lagu tu you kena ada publisher untuk menguruskan soal kutipan royalty ada beberapa pihak ni ada pencipta lagu ada penulis lirik Okay Dan kadang-kadang ni lebih ramai Mungkin 3 orang tulis lirik Kalau macam lagu-lagu Miley Cyrus ke You tengok lagu Justin Bieber Kadang-kadang 8-10 orang tulis lagu tu Semua orang tulis lirik Ada yang buat the beat Ada yang buat baseline. So semua orang dapat kredit Dan semua tu ada peratus dia Ada percentage dia Okay So Bila kita tengok uh, Setiapkan saya dengan awak Awak tulis lirik Saya tulis lagu tu kan Lepas tu publisher Publisher tu pun akan dapat Kutipan Duit So Uh, publisher tu akan dapat 50%, kita akan dapat 50%. Kalau kalau kita jadikan dia like lebih besar, kita panggil 200% lah. Artinya, publisher dapat 100% of the publisher punya half, kita dapat 100% of the writer's half. You dapat 50% sebab you tulis lirik, saya dapat 50% sebab saya tulis melody. Okay. MACP tu, MACP, Malaysian Authors Copyright Protection tu, dia orang kutip duit daripada stesen radio, daripada stesen TV, daripada mana-mana peluang, bila, uh, macam kalau shopping mall, mainkan lagu. Dia orang kena bayar tiap-tiap tahun. Jadi, daripada semua kutipan duit tu, dia akan calculate, dia kira berapa banyak lagu yang kita tulis tu dimainkan. Ada yang kiraan dia very specific. Kalau dekat radio you boleh tahu, okay lagu ni dimainkan berapa kali. Sebab semua di, dirakamkan. Tapi ada tempat-tempat macam shopping mall, dia tak tahu berapa kali lagu dimainkan. Jadi, dia agak-agak. Jadi, daripada peratusan tu, MACP bayar publisher, publisher bayar pada penulis lirik dan pencipta lagu. So jadi kalau kita tengok macam pencipta lagu macam M Nasir ataupun you know uh, macam Ad Samad yang tulis lirik bukan Ad Samad lah Ad Samad. So yang macam yang veteran je tu kan yang dah tulis banyak lagu, dia banyak katalog. Beratus-ratus mungkin beribu-ribu lagu. Dia akan lebih banyak royalty lah sebab banyak lagu. Jadi kutipan duit tu disalurkan kepada penulis dan pencipta lagu. Asalkan you ada publisher dan you dah register dengan MACP. Ada peraturan dia macam mana nak register. Tapi itu royalty. Royalty untuk pencipta lagu dan pencipta lirik. Bukan performer. Bukan artis. Ha? Itu lain. Okay. Um, Madi Naga. Cikgu ajar solo lagu Sejati Wings. Saya tak reti main lagu Sejati Wings. You kena minta orang lain aja. So, I'm sorry. Uh, saya tak dapat ajar lagu tu. Okay. So, balik kepada topik kita so saya cakap tadi kita masuk industri muzik kita kena tahu kita nak jadi performer ke nak jadi dekat depan di depan tabir di belakang tabir ataupun benda lain nak jadi um, nak jadi cikgu ke ataupun nak jadi ada banyak kerja lain dalam muzik ni boleh kerja retail boleh pergi kerja dekat Bentley dekat gitar store jual gitar kan buka kedai gitar boleh buka kedai repair gitar boleh buka jamming studio boleh um, buat syarikat publishing boleh buat syarikat penyelidikan uh, rakaman, you boleh start syarikat rakaman you sendiri kalau you berminat nak buat tu. jadi ada macam-macam benda lain. Jadi kena fikirlah. Kalau you nak masuk industri muzik ni, apa sebenarnya yang you berminat nak masuk dan kenapa you nak masuk bidang tu. Dan untuk survive dalam industri muzik ni, untuk betul-betul dapat, rezeki tu, kena fikirlah. Kalau you buat, kalau you masuk dalam bidang ni, adakah ada peluang Kenapa orang nak hire you dan tak hire orang lain? Kenapa orang nak belajar dengan saya, belajar gitar dengan Asamat? Kenapa orang nak belajar dengan saya, Uh, dan kenapa ada orang nak belajar dengan gitaris lain contohnya. Mesti ada sebab. Jadi kita kena cari sebab kenapa orang akan hire kita untuk kerja tu. Kalau kita tak tahu, dan tak ada sebab lah. Artinya antara gitaris A, B atau C tak ada sebab. Tak ada, tak ada benda yang membezakan. Jadi itu satu benda yang kita kena fikir. Topik-topik ni, saya kalau you berminat nak mendalami lagi, saya ada cerita dalam kuas saya. Strategi Bina Kerjaya Muzik 1 dan 2. I'm going to put the link dalam comments tu. Kalau berminat, Strategi Bina Kerjaya Music. Boleh check it out. Okay, dua course tu saya recommend kalau sesiapa yang rasa-rasa nak masuk industri muzik uh, dapatkan strategi bina kerjaya muzik sebab benda tu saya go in even more detail. Cara kita berfikir Nak masuk industri muzik ni Hari ni macam Lebih kepada pengenalan Tapi Yang topik yang cerita-cerita ni Penting juga Tapi tu lebih Tactical Ada banyak Ada banyak lagi benda lain Cerita-cerita dalam tu Okay Ada tak sesiapa Ada apa-apa Soalan Nak tanya saya Contohnya Siapa yang Siapa sini yang Belum masuk industri muzik Atau dah dalam Industri muzik Tapi nak nak go to the next step ke apa apa halangan apa cabaran awak tolong tulis siapa ada soalan atau ada cabaran dalam industri muzik hari ini kita cerita pasal the business side of music kalau ada soalan jemput tanya saya boleh jawab maybe satu dua soalan saya akan cuba jawab sebelum kita wrap up okey sambil tunggu Okay, Haizil Hashnan tanya Saya ada band But can't quite know how to push my band forward My band play heavy metal Especially during this pandemic is hard Sebab our scene usually works by going to gig and stuff Okay Haizil Hashnan Suggestion saya macam ni Ada a few things you can do Just because ada pandemic Doesn't mean that you have to stop I know traditionally kita kena pergi gig, berkenalan dengan orang, play gigs, get to know each other, sell CD, sell merch, apa semua kan. That's the normal way. And in a perfect world, kalau kita tak ada pandemic ni, that's what you should be doing. Tapi sementara ni, antara benda yang band-band buat kan, satu is setiap ahli band, kalau betul nak nak progress, should ada social media presence. Artinya kalau gitaris, post video dekat Instagram atau YouTube atau Facebook atau ketiga-tiga post you main riff lagu you ataupun apa-apa berjenis content posting di media sosial tu satu nombor dua kalau sebagai band buat remote recording artinya either tulis lagu atau rakam lagu atau buat demo record a video of you playing tapi semua rakam dekat rumah masing-masing lah lepas tu mix benda tu release benda tu kalau boleh release satu lagu baru atau satu video baru setiap bulan minima itu bagus. Tapi kena benda ni kena konsisten, tak boleh release bulan ni lepas 4 bulan kosong tak ada apa-apa benda. Kalau lebih kerap lagi bagus. Tapi kalau minima sekali sebulan release satu video, band you drama record kat rumah dia, bass record kat rumah dia, gitar record kat rumah dia, tapi buat together Edit video tu, belajar macam mana nak edit. Find someone in the band yang pandai edit. Atau ada member boleh edit. Edit together. Someone yang boleh mix. Mix together benda tu. Release benda tu sebagai project band you. Tu nombor dua. So, a band video or band project release. Kalau boleh release single. Sekarang ni pun. Buat tu. If you can release a single, release. Release then promote. Sebab radio still memerlukan lagu. Uh, YouTube, people still perlukan entertainment. So, kalau you stop aja waktu ni sekarang rugi sebab you're not good. it's like all this time kan kita dah start dekat pandemik berapa lama daripada March tahun lepas kan sekarang dah berapa dah lebih March dah setahun hampir setahun tiga bulan takkan dalam setahun tiga bulan you stop you don't do anything your band will be forgotten tau band you akan dilupakan so everyone should do social media your band should release at least one new video a month paling kurang kalau boleh release material lain on social release tu nombor nombor empat Well, nombor tiga lah I think Is Buat collaboration Atau berkenalan Atau network dengan Per-music pe lain dalam the same scene So, kalau katakan you main gitar kan Cari gitaris metal lain Atau gitaris lain dalam same genre you kan So, you know uh, You play heavy metal The other guy also play heavy metal Different bands tapi you kawan kan Buat collaboration bersama So, try to do as many collaborations as you boleh Kadang-kadang bukan semestinya kena buat lagu Mungkin you akan cakap eh hey, uh, coffee tak? Kita buat Instagram live, kita just talk about music. Just do a Instagram live, berbual lah, berborak. Pun boleh juga. So, yang penting tu kita kena still, music ni kalau you nak buat, nak berjaya kan, you still have to treat it macam kerja tu. Tak boleh cakap, oh, kita berhenti lah setahun setengah tak boleh kerja. Macam mana nak nak progress? If you stop for one month, one year and three months kan, like, you're not gonna, you're gonna be stagnant lah. Meanwhile, band-band lain, they on release single, they on release lagu, they still release video, Band-band besar kan, you tengok macam, even macam uh, band um, Polyphia, tengok Tim Henson, Tim Henson dah famous tau, Tim Henson tu famous Tim Henson ada endorsement Ibanez Tim Henson, dia memang terkenal Tapi dia pun release content, kalau orang terkenal pun masih release benda Time pandemic ni, kalau band you tak terkenal, tak release benda How to compete? Itulah So you have to release stuff, so that's how you do it, you push, you still push your stuff Jangan let don't let the pandemic stop you from releasing. So kena kena buat macam tulah. Okey, biskut um ya, yeah, istikara cakap semoga sihat sejahtera. Terima kasih. Okey. Biskut Bijan tanya, bagaimana anda melihat industri muzik di Malaysia dan jangka masa lima tahun yang akan datang? Terima kasih, Tu I don't know, man. I don't know how it's going to be. To be honest. Saya, I boleh cakap once. Oh, saya predict akan menjadi macam ni. Akan menjadi macam ni. I think the only prediction I can say is that apa-apa perubahan yang berlaku sekarang kan pasal pandemik ni, pasal you know most of the stuff is online kan. Benda ni tak akan berubah. Benda ni akan menjadi sebahagian daripada cara kita consume music. Streaming ni benda yang akan terus menjadi satu cara kita me, uh, basically how we consume music lah macam ni kita dapat music. Macam sekarang kan berapa ramai orang buat Facebook Live? Ramai orang buat Facebook Live. Tapi tak ramai orang serius buat Facebook Live hari-hari. So benda ni akan menjadi Satu benda yang so common Sama ada audio atau video Menjadi format yang utama Saya tak boleh tak tahu I don't know Tapi Apa-apa perubahan teknologi Yang sekarang berlaku Dari segi promotion marketing kan Kalau you tak adapt pada benda ni You akan ketinggalan Dan siapa yang adapt Dan sentiasa tengok Perubahan tu Dia akan uh, Boleh ada career lah Kalau you tak adapt You akan ketinggalan So ya yeah. Semua benda teknologi ni penting kena pay attention. Of course, your band has to be good also lah. Your music has to be good. Kalau music tak bagus, then hancur lah. Like, siapa nak dengar kalau music tak bagus? Uh, Muhammad Istiqara Nordin cakap, saya ada tengok ada yang buat basking macam down gila tempat buat kerja lain And give up basking. Okay. Sebab you tak boleh basking in person. Actually, basking, you boleh basking online. Problem bila basking online ni kan, is that macam mana you nak buat orang tengok show you. Tengok macam Muza. Muza buat show, dia buat Facebook live almost Very frequent. I think almost every day, Muza. M-U-Z-Z-A. Serious. Rajin. All the time. So, adakah dia dapat tips every single time? I tak tahu. Tapi dia consistent. So, kalau you memerlukan duit yang immediate, kan? Then, of course, kena buat kerja lain lah. Ada kawan-kawan saya jual brownie, ada yang jual biskut, ada yang jual nasi lemak, ada yang jual apa kuih muih, ada yang jual sambal. So, makanan ni adalah benda yang orang selalu nak. So, kalau you dalam situasi yang darurat dan memerlukan duit waktu ni juga then you kena buat apa-apa benda yang apa yang boleh mendatangkan rezeki lah kena buat lah sebab kalau tidak tak makan tak boleh bayar bil rumah tak boleh bayar bil elektrik tak boleh bayar bil air tak boleh bayar sewa rumah so kena buat apa-apa yang kena buat you kena buat tapi di samping tu kalau you boleh still do your music stuff dan bina tu artinya kalau saya cakap okey setiap hari you nak buat Facebook live Wah, Facebook live setiap hari, setengah jam. Pukul 8 malam, uh, like let's say pukul 9 malam sampai 9 setengah malam atau 9 sampai 10 malam. Tiap-tiap hari. Buat tiap-tiap hari. Tak kisah 3 orang tengok ke, 100 orang tengok ke, 34 orang tengok ke, tak kisah. Buat. Tapi ram, ramai orang takkan nak buat tu sebab dia akan tengok, oh hari ni 5 orang je. Tengok esok 3 orang je. Nanti dia 30 orang, lepas tu balik 2 orang ke apa. So, ramai orang akan give up. Tapi masalahnya bila kita nak buat music ni kan, especially kalau kita buat stuff online ni, benda ni untung dia is jangka panjang tau. Dalam sebulan tu tak semua Facebook live you akan penuh dengan orang. Sekarang ni berapa? 33, 32 orang tengok sekarang. Ada masa saya buat Facebook live 80 orang, 100 orang. Ada masa lebih daripada tu. So, macam contohnya saya boleh bagi contoh. Kalau you suka video ni, saya minta jasa baik siapa yang suka video ni, tolong klik share. Tolong klik share atau tag seorang kawan yang rasa, you rasa video ni boleh membantu, tips ni boleh membantu mereka. Tolong share atau tag seorang kawan. Okay. Um, but yeah, I mean, if you if it's hard, you have to do other work lah. Benda tu is just that's uh, unfortunately itu hakikat dunia kan. Hazel, good tips, sama-sama. Uh, saya yang tanya, boss tips main base ada tak? Saya tak main base. Saya main base very basic. So, advice saya follow Fly Halizor. F-L-Y Halizor. H-A-L-I-Z-O-R. Dia basis sessionist. Dia selalu main dengan Ella, main dengan Project Pistol, dengan Adri Hashim. Uh, main untuk ramai orang lah. Dia memang sessionist. Follow Fly Halizo dia lah untuk dapat tips base. Check out dia. Afizal tanya, Cikgu macam mana nak buang rasa malu? Nak record main live dalam FB? Nak upload video saya main? Nak serap kritikan tu? Kena mula je lah Afizal. Kalau you tengok my video dekat YouTube kan, ada orang kutuk, ada orang kutuk, ada orang cakap tak bagus, tak boleh percaya abang ni apa ni semua. Orang orang cakap macam-macam. Tapi the thing is kalau kalau kutukan online kan, like saya pun kadang-kadang terguris hati. Sakit hati kan like apa ni aku dah buat ni benda ni free macam ni pun bagi tips so orang tak orang tak suka juga kan. So um, kalau you nak masuk industri muzik you kena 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 muka tebal lah. <laughs> kalau tidak, macam mana nak start? Mesti ada orang kutuk. Kalau orang tak kutuk tu, kawan-kawan you je tengok video tu kawan-kawan you je tengok Facebook live. Hakikat dia bila orang yang bukan kawan-kawan you tengok, ada yang akan benci tengok you. Dia cakap, kenapa? Kenapa mamat ni? Kenapa Afizal ni asyik buat Facebook live? Tiga orang je tengok. Apa dia nak buat? Mengawal lah. Mesti ada orang kutuk. Tapi kena muka lebih tebal daripada tu lah. Saya kata, tak apa lah. Aku tiga orang hari ni tengok, tak apa. Tiga orang dapat tengok hari ni. Esok mungkin empat orang. Lusa mungkin lima orang. So, kalau malu, tak boleh masuk industri muzik, babe. You have you have to lepaskan rasa malu tu, kena kena cuba juga. Lepas dah lepas rasa malu tu, kena konsisten. Konsisten tu yang payah. Ramai orang start senang, lepas tu dia akan quit. Tak sampai 3 minggu dia dah berhenti dah. Azwan Aziz tanya, cakap pendapat saya, satu yang susah dalam industri muzik Malaysia, susah nak dapat sokongan daripada pemuzik genre yang lain. Kalau karya kita R&B, perkarya rock mesti susah nak support. Kalau buat rock, hip hop susah nak support. Actually ni satu dunia macam tu. <laughs> Sebab you nak cakap kan, katakan saya suka nasi lemak. Lepas tu you jual dekat saya, cakap, bang beli chicken chop bang. And I suka nasi lemak. I cakap, apa kau minta aku makan chicken chop ni? Kau tak habis-habis cerita chicken chop. Aku suka nasi lemak, aku nak makan nasi lemak lah. Ha. So, the thing is macam ni. Kalau you you suka, you katakan you tulis lagu R&B, you carilah peminat R&B. Ramai peminat R&B. You nak tulis lagu rock, cari peminat rock. You jangan paksa cakap kan, lagu rock aku ni bagus, orang R&B patut suka. Macam tu lah, macam sama You nak, you nak minta orang makan nasi lemak, you jual, orang yang suka nasi lemak, you jual chicken chop. It's like, Dude, it's like, it's not gonna work. Benda ni takkan berlaku, takkan tu tau. Kita kita jangan harapkan orang yang tak suka satu benda tu, kita paksa dia beli tau. Katakan orang nak jual dekat saya kan, krim pencerah muka. Dia cakap, muka kau ni gelap lah, Az. Ambil krim ni letak cerah sikit muka. Cerah sikit tak gelap sangat. Saya tak nak beli. Saya tak berminat dengan krim pencerah muka ni. Jadi kalau dijual dekat saya, dia letak iklan Facebook keluar 50 kali sehari pun, saya letak block ad, block ad, block ad. Saya tak nak tengok sebab saya tak berminat nak beli krim pencerah muka. Saya bukan orang yang nak nak perlukan krim tu. <laughs> Katakan saya minat gitar akustik kan. Lepas tu keluar 50 iklan gitar elektrik atau 50 iklan banjo. Saya tak berminat nak beli banjo. Jadi buat apa saya kalau dia letak, kalau nak jual banjo, jual dekat orang yang nak beli banjo. Kalau kita buat lagu rock, jual dekat orang yang minat lagu rock. Letak dekat depan peminat lagu rock. Satu dunia, Af Afizal, Azwan kan, Azwan Benda ni is satu dunia. You nak jual satu barang kan. Kalau you nak jual makanan makanan Melayu, jual dekat orang yang nak beli makanan Melayu. You nak jual makanan mamak, jual dekat orang yang nak makan mamak. Jangan nak paksa orang lain yang tak minat benda tu. Mungkin esok lusa dia minat. Mungkin dia dengar, eh aku tak suka hip hop tapi dengar lagu Joe Frizo ni sedap macam. So dia check out lah kan Kalau kebetulan dia dia akan check out Okay tapi jangan kita paksa Jangan kita buat lagu rock Check out letak okay lah Bagi orang hip hop dengar Dia tak berminat You paksa dia You bazirkan masa You bazirkan duit you <laughs> Itu aja. And this is seluruh dunia Benda ni is uh, Ni isu marketing Bukan isu pasal peminat ke apa Waalaikumsalam Waalaikumsalam Waalaikumsalam. Apa khabar Pai Obe? Okay guys, itu saja saya nak kongsi hari ni. So, saya harap video ni membantu. Um, I know this. Oh, tunggu. Ada soalan lagi. Khairul Nizam tanya. Salam bro Az. Ada tips tak buat lagu yang boleh tarik pendengar umum? Kalau tak, Peja kalau kita berkarya ikut apa yang kita suka? Okay. Bila kita tulis music, ada dua. Satu is, kita tulis untuk diri kita sendiri. Untuk show sendiri. Untuk, aku suka lagu ni, lagu ni best tak kisah. Orang lain suka tak suka tak kisah. Satu lagi is kita tulis untuk audience tertentu, untuk masyarakat tertentu. Katakan you nak tulis cakap okey, aku suka lagu hip hop. Nak tulis lagu macam style ultimate, aku nak orang budak-budak hip hop semua suka. So kalau you nak tulis lagu yang orang akan suka, you kena kaji lagu-lagu yang keluar dekat radio yang orang suka. Kaji apa yang orang suka. Lepas tu you cuba tulis lagu macam tu. Itu satu cara. Itu kita tulis, kita cipta lagu tu untuk menjadi lagu hit. Banyak lagu hit dekat radio kan Memang design macam tu tau Lagu yang direka Untuk Ada peluang tinggi Jadi lagu hit So Kalau you nak buat secara commercial You kaji lagu-lagu yang top 10 Yang keluar dekat radio Yang Spotify top 10 tu Kaji Lepas tu you tulis lagu-lagu macam tu Kalau you nak buat ni sebagai Benda yang commercial Kalau you nak tulis lagu ikut suka you Tulis je lah Saya pun ada tulis lagu kan Saya bukan fikir nak masuk radio Sebab saya tulis lah I like to write the song Saya tulis lah benda tu untuk saya. Dan kebetulan bila saya release tu, kalau ada peminat-peminat style tu, dia akan suka, dia suka lah. So, dia bergantung dengan objective you. Uh, ada memang orang tulis lagu pop, dia memang kaji lah trend lagu pop. Dia kaji lagu Blackpink, dia kaji lagu Bella Porch, dia kaji lagu-lagu apa yang baru BTS tu dia akan kaji lah. Butter kan, dia akan tengok, okay, macam mana dia orang tulis. Dia kaji melodi lagu Butter tu macam mana macam mana production dia, mix dia macam mana, arrangement dia macam mana, sound dia macam mana. So kalau you nak buat lagu commercial, you kena kaji lah benda-benda yang commercial. Dan dia bergantung dengan market lah. Tengok macam Yuna baru buat dengan Aizat Amdan, IZ, dia punya new single tu, dia buat tu untuk market international. So dia kaji lah. Yuna tahu lah market international kan. So dia tulis lagu yang untuk break market international. Tu bukan lagu untuk ma untuk market Malaysia. Bukan. Tu market international. Sebab dia nak jadi international release. So you tulis lagu kalau nak jadi lagu hit, tulis untuk audience yang you nak buat Dan mula-mulanya, janganlah harap lagu pertama tu tulis sedap kan Atau akan jadi hit Kena tulis banyak Macam uh, siapa yang ultimate cakap dekat saya, apparently um, Siapa tu ha, ada seorang composer Dia tulis lagu tiap-tiap hari Tiap-tiap hari dia tulis lagu baru Sebab tu dalam setahun katakanlah dalam setahun 365 hari kan dia tulis satu lagu tiap hari Katakan dia ambil cuti lah 50 hari So 305 lagu. 300 lagu lah kita kira. -kira. Dia tulis 300 lagu. You tulis satu lagu sebulan. Antara komposer yang tulis 300 lagu setahun dengan komposer yang tulis satu lagu sebulan, siapa yang akan lebih kebarangkalian dia berjaya tulis lagu hit? Mesti yang tulis 300 lagu. Macam tu lah. Sama macam yang buat Facebook live. Kalau kalau you buat Facebook live sekali sebulan dengan saya buat Facebook live 5 kali seminggu, siapa yang lebih kalian tinggi untuk dapat lebih ramai orang tengok atau dapat audience? dia kena konsisten. Okay. So, tu tipnya Again, terima kasih kerana menonton hari ini. Kalau you suka video ni, tolong share. Tolong tag kawan yang mungkin berminat. Dan kepada sesiapa yang nak mendalami topik ni lagi, kalau you rasa you nak go deep into this, kalau betul serius, check out strategi bina kerjaya muzik satu dan dua. Saya ada letak link dekat description, dekat the comments. Itu untuk belajar masuk industri muzik dengan bijak. Okay? Avoid my mistakes belajar daripada kesilapan saya gunakan ilmu yang saya ada tu daripada 25 tahun dalam muzik tu industri muzik gunakan tu sebagai satu cara untuk loncat lebih tinggi daripada orang lain okey strategi bina kerjaya muzik get the course kalau berminat thanks kita jumpa next time assalamualaikum